Liga Hoki Wanita Malaysia LTNB, hat-trick Hasha Shahida Saifuddin memastikan KL Wipers memperoleh kemenangan kedua dengan mendudukkan Majlis Sukan Sekolah Pulau Pinang PSH MSPP 3-0. Tuan rumah KL Wipers turun melayan Majlis Sukan Sekolah Pulau Pinang PSH AMSSPP di Stadium Hoki Kuala Lumpur, Jalan Pantai. Selaku tuan rumah KL Wipers lebih banyak mengasak ke kubu lawan, namun buntu menghasilkan jaringan sehingga minit akhir suku pertama. Gol yang dicari Hadir menerusi gol padang jaringan Hasha Shahida Saifuddin untuk mendahului 1-0. Hujan mulai turun di suku kedua, namun keadaan ini tidak mengganggu rentak permainan kedua-dua pasukan yang menghuni tangga bawahan liga. PSHA bangkit memberi tentangan dengan beberapa serangan berbahaya, tetapi masih gagal menghasilkan sebarang jaringan sehingga suku ketiga. Di suku keempat, KL Wipers terus mendominasi, menyumbat dua lagi jaringan menerusi Hasha Shahida Saifuddin, gol padang minit ke-55 dan pukulan sudut penalti minit ke-57 untuk menamatkan perlawanan dengan keputusan 3-0.